Baik, pernah tak anda mendengar perkataan slugging atau menonton video yang menceritakan tentang kebaikan slugging ke atas kulit anda? Dalam video kali ini saya nak memberikan pencerahan berkaitan dengan slugging dan golongan yang manakah sesuai melakukan slugging, golongan yang manakah tidak sesuai melakukan slugging, dan kalau nak buat, apakah teknik-tekniknya. Kita bincang. Hello glowwe girls, hello glowwe guys. Kali ini nak bercerita tentang sesuatu yang saya kategorikan sebagai viral lah sedikit ya. Viral kerana ada video yang menyatakan kebaikan tentang teknik slugging ini ya. Dan saya sendiri menerima sangat banyak pertanyaan, malah malam semalam saya dah terima dah satu pertanyaan yang bertanya kepada saya, Assalamualaikum Puan Mary, nak tanya berkaitan dengan teknik slugging. Saya pernah baca berkaitan teknik slugging ini dan juga pernah menonton satu video mengenainya. Jadi, betul ke teknik ni? Betul ke kita boleh pakai Vaseline dekat muka kita? Saya nak jawablah soalan ni sebab apa tahu? So, bila mana sesuatu video itu viral, berpusu-pusulah manusia mahu mencuba satu teknik yang dicadangkan dalam video itu ataupun produk yang disebut di dalam video itu. Tetapi saya mempunyai pendekatan yang sedikit berbeza. Saya suka melakukan kajian kerana basic sahaja, iaitu sebabnya setiap kulit adalah berbeza. Sekiranya satu teknik, satu produk sesuai untuk kulit yang lain, tidak mustahil dia boleh jadi tidak sesuai untuk kulit yang lain. Setiap kulit memerlukan bahan, teknik penjagaan, rutin yang berbeza-beza. Jadi, jangan terus rasa seronok atau excited teruja nak cuba apa-apa teknik atau produk yang viral. Kenal jenis kulit itu dulu. So, berbalik kepada slugging ya. Slugging asal dia dari perkataan apa tahu? Slug. Tahu tak slug tu apa? Slug adalah lintah bulan. Nak letak lintah bulan kat muka? Tak nak, saya tak nak. You. Lintah bulan ni bentuk dia macam siput babi tapi tak ada cengkerang tu lah. Saya umpamakan macam itulah. Itu slug ya. Jadi slugging ni tidak melibatkan slug lah, tidak melibatkan mengambil lintah bulan letak kat muka. Ianya satu teknik dengan cara memakai Vaseline atau lebih tepatnya petroleum jelly ya, diletakkan di atas muka selepas memakai moisturizer. Dan apa tujuan nak buat macam tu? Tujuannya adalah untuk memerangkap kelembapan di bawah kulit agar tidak tersejat keluar. Sebab petroleum jelly ini tersyasyul sikit je pun. Petroleum jelly dia punya sifat adalah apa tahu? Oklusif. Oklusif ni memang salah satu sifat yang wujud dalam moisturizer. Mungkin ada moisturizer yang ada dengan bahan begini dah ada dah pun. Ada yang tak ada. Tapi petroleum jelly tu memang bersifatnya oklusif. Bila mana kita sapu petroleum jelly dekat atas permukaan kulit atau nama lain orang selalu panggil Vaseline dekat atas kulit, apa yang berlaku adalah bukan udara, nama dia adalah air, kelembapan tidak boleh tersejat keluar, dia terperangkap dekat dalam. Jadi teknik ini menyebabkan mereka yang mengalami kulit kering, kalau dia dah pakai moisturizer sebelum itu, apa-apa kelembapan ataupun manfaat yang dia terima daripada moisturizer atau pelembap bolehlah dikekalkan di atas kulit. Sebab kulit kering kan dia kekurangan kelembapan, kekurangan moisturizing factor tu dia kurang. So sebenarnya teknik ni bukanlah benda yang baru pun. Orang tua-tua dah lama dah pakai teknik pakai Vaseline ni. Kenapa orang tua-tua dulu-dulu pakai? Sebab kulit yang matang, kulit yang lebih berusia memang cenderung kering. Jadi tekstur pelembap yang mereka suka adalah tekstur macam petroleum jelly tu, macam Vaseline tu. Memang suka nak letak ataupun sapu dekat muka. Tapi kena faham ya, ada setengah kulit yang tidak sesuai melakukan teknik ini. Memang ada. Sebab tu saya sebut tadi, jangan terus seronok bila tengok benda-benda yang viral. Jadi saya nak jelaskan apakah keadaan kulit atau jenis kulit yang tidak sesuai mengamalkan slugging. Baik, sebenarnya kan memang ada kulit yang tidak boleh dan tidak dicadangkan untuk melakukan slugging. Despite the fact that
it has a lot of benefits according to some people, iaitu dia boleh mencerahkan, dia boleh menyebabkan kulit jadi lebih lembap, tetapi kena faham sifat petroleum jelly itu tau. Dia adalah oklusif, jadi apa-apa yang berada di bawahnya bukan setakat kelembapan, apa-apa sahaja. Kalau ada kekotoran, minyak berlebihan, semua akan terperangkap di bawah itu. Kalau ada jerawat, apatah lagi. Jadi apakah jenis kulit yang tak sesuai melakukan slugging? Pertama, kulit jenis berminyak macam saya ni. Saya dengar slugging tu, saya tak berminat dah nak buat sebenarnya. Sebabnya saya tahu kulit saya jenis berminyak. Kelenjar minyak saya aktif menghasilkan minyak ataupun sebum setiap masa. Jadi dengan melakukan slugging, you know that the oil yang dihasilkan oleh kulit saya sendiri ini boleh diperangkap di bawah lapisan Vaseline ataupun petroleum jelly tersebut. Itu bukan berita yang baik. Untuk pengetahuan, petroleum jelly itu, petrolatum itu, nama lain dia sebenarnya non-comedogenik, dia tak menyumbat pori-pori, tapi dia very powerful occlusive ingredient. Bermakna dia memang boleh perangkap apa sahaja. So sebum saya kalau terperangkap dalam pori-pori, lama-lama boleh jadi jerawat. Itu satu hal. Kulit yang mudah berjerawat, acne prone skin, apatah lagi jangan buat teknik slugging ini kerana kulit anda masih mempunyai segala nanah, bakteria, benda-benda yang terperangkap, sel kulit mati, minyak berlebihan yang membentuk jerawat itu. Jadi teknik slugging ini tidak diperlukan oleh anda. Kulit yang cepat berpeluh pun tak sesuai juga. Bayangkanlah kulit yang cepat berpeluh kalau dia buat slugging tu, jadi perpeluhan tu boleh terperangkaplah dekat bawah tu, tidak rasa selesa, boleh menyebabkan milia kalau salah-salah pakai. Dan juga bagi saya, kalau kulit yang cenderung dapat jerawat halus-halus kecil-kecil, comedonal acne tu pun kena elakkan juga. Penting ni, kena faham ni. Jangan dengar teknik viral terus melompat nak cuba. Nanti kulit rosak. Puan Mary juga tempat dia tanya. Puan Mary juga kena jawab soalan. Puan Mary juga dia suruh jawab soalan, hantar mesej berkali-kali. Puan Mary tolong jawab. Itulah masalah dia tu. So, tak sesuai untuk kulit tadi tu ya. Kalau kulit itu yang anda ada, jangan cuba. Ada banyak lagi teknik lain yang boleh digunakan untuk mencerahkan kulit dan melembapkan kulit ya. Sayang-sayang sekalian. Jadi siapa boleh pakai atau mendapat manfaat daripada teknik slugging ini? Ada beberapa kategori kulit dan jenis masalah yang dihadapi. Number one, sekiranya anda mempunyai kulit yang kering atau mengalami kekeringan, dehydrated skin, teknik slugging ini boleh dilakukan. So, cara untuk mereka yang mengalami keadaan kulit kering ataupun kekeringan ni nak buat, kalau saya cadangkan lebih baik pakai moisturizer yang bersifat hydrating ataupun something yang hydrating punya ingredient dulu dekat bawah kulit ini, lepas cuci muka lah. Lepas tu barulah pakai teknik slugging tersebut. Saya rasa lebih baik buat sebelah malam lah ya. Berkilat muka kalau berjalan siang-siang, kat tengah jalan terkejut orang tengok. Sebab Vaseline tu kan dia punya texture kan very sticky. So malam tu kalau tidur biar kejung je lah. Ya, kalau kau tergolek, muka terkenalah bantal semua kan, tak sesuai. Okey, so untuk orang yang menghadapi kulit yang kering atau kekeringan, dehydrated, itu yang pertama. Kedua, ia sesuai untuk mereka yang setelah melakukan rawatan tertentu, ya. Post treatment lah contohnya, ya. Sebab apa? Satu sifat Vaseline ni adalah dia tidak mengandungi air di dalam dia tahu. So Vaseline ni dia non-comedogenik, satu lagi dia tak ada air. Bila sifat tak ada air, air ni dia carry oksigen kan. So Vaseline memang tak mudah rosak. So dia tak ada kuman, dia boleh elak bakteria. Jadi kalau kita tengok orang yang kalau ada luka-luka ke, biasanya doktor suruh sapu some texture ingredient yang macam Vaseline, petroleum jelly tu, tujuannya adalah melindungi kawasan tersebut yang baru nak pulih. Itu sangat bagus. Post treatment macam tu bagus. Dan juga kalau cuaca sangat sejuk, manalah tahu lepas COVID ni berakhir anda pergi bercuti ke kat mana-mana, mungkin Cameron Highland sangat sejuk untuk anda, mungkin di situ ya. Jadi boleh jadi kulit kerana udara yang begitu sejuk, angin yang sejuk tu kulit jadi kering. So ketika ini ya, bolehlah kita gunakan Vaseline ataupun petroleum jelly ataupun petrolatum itu tadi. Nak bagi tahu ni ya, slugging bukan hanya satu teknik yang kita boleh buat seluruh muka lah. Ada orang mungkin tak selesa buat slugging seluruh wajah dia. So ada orang mungkin nak buat setempat-setempat saja. Contoh dekat tepi bibir ni kering sangat. Lepas letak hydrating essence ke macam tu kan. Lepas tu ambillah Vaseline, sapu kat situ.
boleh membantu untuk percepatkan pemulihan kawasan tersebut sebab kelembapan itu diperangkap dan fokus dekat kawasan itu sahaja. So saya panggil teknik itu localized slugging, setempat je. Slugging setempat. Okey? Baik. Anda pernah cuba teknik slugging ataupun tak pernah? Kalau pernah cuba, kongsikan di ruang komen. Kalau tak pernah cuba, teringin ke tidak nak cuba? Apa kata kongsikan juga di ruang komen ya. Saya tak teringin buat masa ni, tak teringin, tapi kalau saya cuba nanti saya bagi tahu. I will update you. Okay? Bye bye. Suka video yang saya selalu kongsikan? Apa kata? Jangan apa kata, buat sekarang ya. Subscribe channel saya, like, share dan pastikan tekan butang loceng tu. Yang ada loceng tu, yang cute-cute loceng kecil tu tekan supaya anda mendapat notifikasi setiap kali saya masukkan video baru. Jangan terlepas, jangan tertinggal. Buat sekarang.